Okey, kita nak cuba asah gigi chainsaw. So beli dekat kedai, hilang dulu beli. So beli pengasah ni lebih kurang dah RM88 lah. So kita asah macam ni je lah. Ni dia punya gigi dia ni. Jadi apa yang kita perlu buat dekat sini, kita beli macam ni, ada punya apa pengasah ni. Dia ada landline ni kan, pengasah chainsaw ni. So sebenarnya kita kena asah bagi tajam. Jadi kalau kita tebang pokok tu, dia makan sikit lah kan, cepat sikit. Kalau tidak susah lah nak makan dia punya, nak tebang tu pun agak susah. Jadi ukuran dia lebih kurang dalam satu kaki ni, satu kaki lebih kurang, satu kaki lebih. So di antara dia punya gigi ni, so kita buat macam ni lah. Dia lebih kurang dalam 45 darjah lah, 45 darjah. Dan kita isi, kita asah je kat sini macam ni. So lepas tu dekat sini pun kita asah juga. Ekor ni tak perlu sangat, sebab dia punya chainsaw ni kalau dia pusing macam tu, so kat sini dia akan makan ni. Dia akan makan dekat sini. Jadi kita kena pastikan dekat benda ni dia tajam. Sini kan, sini dia tajam, sini pun dia tajam lah kan. So kita buat semua sekali lah, buat macam ni dalam 45 darjah. So kat sini, ke sini pula. So apa ni, kat sini pula, sampailah satu pusingan ni habis. Dan satu, make sure kena benda letak minyak minyak hitam lah. Saya letak minyak hitam merata yang tak guna lagi. Memang dia nampak lepasnya kata. Sebelum ni tadi dia dah lama tak pakai, dia nak pusing pun susah. Lepas dah letak minyak hitam tu, dia agak smooth lah. Okay, alright, terima kasih.